Sebanyak 28 notis kesalahan penjualan rokok kepada orang belum dewasa OBD dikeluarkan Kementerian Kesihatan Malaysia sepanjang tempoh 2 tahun ini. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata pada tahun lalu 26 notis dikeluarkan manakala 2 notis pada tahun ini. Selain itu, katanya semua pihak perlu sedar bahawa Tinjauan Kebangsaan Kesihatan Morbidi NHMS terbaru menunjukkan peningkatan penggunaan rokok elektronik atau vape membabitkan golongan yang berumur 13 hingga 17 tahun. Tambah beliau, antara faktor peningkatan penggunaan rokok elektronik dalam kalangan remaja disebabkan produk itu yang bersifat menarik.